Seperti yang kita wawarkan sebentar tadi, kita nak bawakan topik uh, makanan proses bahaya hmm. untuk anak-anak ataupun kanak-kanak. Kita tahulah dalam kehidupan zaman pantas ni segala-galanya pun kita nak cepat. Hmm. Termasuklah dalam penyediaan makanan. Tetapi kita tak tahu pula bagaimana bahayanya terhadap anak-anak. Hmm. Kita tahu sebab, sebab kita tahu nak cepat saja Sebab apatah lagi macam ibu sekarang macam saya ni bekerja, kadang-kadang uh, anak bawa lewat sekolah, nak makan apa? Uh, di hujung jari. Uh. <laughs> Faham. Baik, kita nak terus uh, berbicara berkenaan dengan makanan proses bahaya untuk kanak-kanak, kita nak bersama dengan pakar pun, makanan kita. Uh -huh. Kita perkenalkan Dr. Lim Simeng, merupakan pensyarah kanan Pusat Kajian Kesihatan Komuniti, REACH Fakulti Sains Kesihatan, Universiti Kebangsaan Malaysia. Terima kasih bersama kami, Doktor. Okey. Mungkin uh, untuk pembukanya, kita nak bagi pemahaman lebih jelas kepada hmm. penonton. Apa yang dimaksudkan dengan makanan yang berproses ini? Hmm. Okey. So sekali, masuk kembali semalam pagi dan terima kasih atas jemputan ini. So sebenarnya istilah yang digunakan oleh makan bahagian pemakanan Kementerian Kesihatan Malaysia adalah makanan terproses. So kita akan guna term ini lah untuk ter apa? Ya, makanan terproses. So makanan terproses ni sebenarnya merujukkan sebarang makanan yang mengalami atau atau telah diubah. Rupa asalnya uh -huh. melalui berbagai kaedah pemprosesan sebelum dijual. Okay. So kaedah pemprosesan ini termasuk pengawetan, penambahan bahan kimia dan perubahan uh, struktur dan rasa. Uh -huh. So sebenarnya makanan terproses ni ada banyak tahap. So ada ta daripada tahap yang minimum, okay. contohnya sayur yang dibeku, uh -huh. hinggalah makanan ultra proses, makanan terproses ultra. Yang so, paling tinggi lah ya, tu. Yang Dr. paling tinggi sekali lah. Okay. So contoh-contoh makanan uh, ultra proses ni adalah uh, seperti contohnya sausage, mm -hmm. nugget, mm -hmm. um, minuman bergula, um, mi, uh, makanan ringan berbungkus, uh, mie segera. Um, Ice krim coklat am uh, biskut dan lain-lain lagi. Oh, Okey, baik. Hmm. Kalau kita amati tajuknya makanan proses bahaya untuk kanak-kanak. Hmm. Pastinya kita nak tahulah dalam setiap makanan proses ni, doktor, apakah antara kandungannya sehingga menyebabkan ia memberi implikasi kepada kanak-kanak. Ya, yeah, soalan yang amat baguslah. So, sebenarnya bahan-bahan yang kita kena um, uh, tahu adalah makanan uh, bahan contohnya seperti gula, okay. um, garam, lemak dan bahan bahan tambahan tiruan. Sebenarnya bahan-bahan ni adalah lebih tinggi dalam uh, makanan uh, terproses ultra ni. So bagi uh, gula pula, uh -huh. so seperti contohnya um, makanan um, uh, berkarbonat, jus uh, kotak, biskut dan gula-gula uh -huh. benda ni sebenarnya mengandungi gula uh, jumlah gula yang tinggi. Okay. Dan pengambilan berlebihan ni boleh menyebabkan peningkatan berat badan, kerosakan gigi dan meningkatkan risiko penyakit uh, kencing manis lah, hmm. apabila uh, mereka usia dewasa lagi. Untuk garam pula, okay. so uh, bahan ini digunakan secara meluaslah sebagai pengawet dan penambah perasa dalam uh, mi segera, snack kentang dan daging proses. Dan pengambilan tinggi hmm. boleh meningkatkan tekanan darah, walaupun pada usia muda hmm. dan membebankan fungsi uh, buah pinggan. So tadi saya ada kata lemak kan, lemak ni bukan lemak yang baik, lemak yang tidak baik seperti contohnya trans fat uh -uh. dan uh, lemak tepu. So lemak-lemak ni uh, mengandungi di uh, mie, makanan segera, pastry dan makanan sejuk beku. Uh -huh. Dan uh, yang mak uh, lemak ni biasanya akan uh, menyumbang kepada peningkatan kolesterol LDL. So apa yang kita tahu uh, kolesterol LDL ini adalah kolesterol yang tidak baik tidak baik dan akan meningkatkan risiko utama penyakit jantung. Right. Ya. So, mm -hmm. akhir sekali adalah bahan tambahan tiruanlah seperti okay. pewarna, mm -hmm. um, perasa dan pengawet yang ditambah untuk menjadikan makanan lebih sedap, you know, lebih tahan lama dan lebih menarik. Sesetengah bahan ini dikaitkan dengan reaksi alahan dan uh, masalah tingkat laku seperti hybrid aktif walaupun hmm. kajian selanjutnya perlu dilakukanlah untuk you know uh, mengesahkan uh, kaitannya okey uh, doktor tadi saya dah cakap berkenaan dengan bagaimana keadaan keadaan itu sendiri sebenarnya hmm. yang menyebabkan terfaktor kenapa ibu bapa ni cenderung hmm. uh, beri makanan terproses ini kepada anak-anak. Ya, yeah, kan? betul. Uh, dia, dia ada tak kalau macam oh sebenarnya sekali sekala boleh. Ah ha. ha. sekali sekala boleh itu macam mana itu doktor? Ya, yeah, yeah, ha. ya, betul. So sebenarnya uh, so setiap makanan tu ada kebaikan dan keburukan dia. So hmm. yang paling penting adalah sejahannya. So um kita tahu makanan terproses ni dia ah uh, ada kebaikannya adalah I mean dia senang disediakan. Sedikan. Ya, so tapi um jangan um frequent sangat. Jangan mm. uh, frequent sangat. Kalau boleh tu um kita kena makan makanan yang semula jadi, mm. yang makanan yang minimum seperti uh, sayur-sayuran, bobohan yeah. ataupun uh, ikan. Uh, ataupun uh, ayam yang dibeli mentah dan kita proses sendiri hmm. instead of beli makanan yang terproses yang dijual di market hmm. sebab dia dah tambah bahan-bahan yang seperti yang saya cakap tadilah garam yang tinggi hmm. you know gula lemak dan bahan tiruan lain. Hmm. Hmm. Sekali-sekali so, boleh ya eh, doktor? Sekali-sekali yeah, boleh, sekali, boleh. tu sebulan sekali. Ha -ha. um, ah yeah. ya <coughs> boleh ya. Eh? Ya yeah, boleh. Oh yeah. doktor <laughs> nak jawab pun <laughs> tak. Doktor nak bagi tak penjelasan. Tak. Kalau boleh kita elakkanlah. Yeah, ya kita elakkanlah sebab uh. saya kalau saya kata uh, set, uh, setiap Uh, seminggu sekali saya takut nanti ada uh, ada yang macam Tak dah se, apa kata doktor hmm. ah, boleh ya, betul kalau boleh kita elakkan hmm. tapi kalau sesekali hmm. ada keinginan anak-anak boleh lah ya doktor ya boleh okey uh, doktor mungkin juga kita boleh kongsikan um, dalam kita bercakap tentang makanan proses bayi untuk kanak-kanak pasti dia bukan saja peranan ibu bapa itu sendiri hmm. kalau kita lihat peranan di peringkat sekolah dan juga komuniti untuk sama-sama mendidik anak-anak hmm. ini supaya mereka faham tentang makanan kesihatan sebenarnya. Hmm. Pandangan doktor? Betul. So sebenarnya um Kementerian Pendidikan uh, Malaysia KPM dengan kerjasama Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM telah menyenaraikan 12 uh, jenis makanan ataupun minuman dilarang dijual di kantin sekolah. Antaranya termasuk hmm. uh, dalam senarai lar larangan adalah minuman berkarbonat. Minuman tenaga dan isotonik, mm -hmm. makanan proses seperti sausage dan nugget, makanan tinggi garam dan lemak seperti mie segera, gula-gula dan coklat, makanan uh, berkrim dan bersalut gula, jeruk, produk um, konfeksi ais dan uh, as krim, mm -hmm. uh, minuman berperisa dan berkarbonat, okay. minuman panjohan kordial, uh, sirap sebok 3 dalam satu, makanan yang dijual bersama permainan serta makanan dan minuman beralkohol dan teh dan kopi hanya dibenarkan dijual kepada guru sahaja. So daripada senarai ini kita nampak macam banyak kan yeah, uh, senarai yeah. makanan tu dilarang dijual di kantin. Mm -hmm. Mm -hmm. so tapi inilah adalah guideline yang dikeluarkan oleh KKM dengan uh, KPT. Okay. Uh, sorry, ibu, bapa pun, ibu bapa sebenarnya kena berinovasi juga eh, doktor. Kena kreatiflah sebab kadang-kadang anak ini nak makan macam-macam tapi hmm. mungkin ibu bapa boleh menyediakan dengan menu yang lebih sihat dan mudah dan orang cakap oh secara kreatif lah uh, uh, yeah. ya. Hmm. So uh, kenapa sebaik ibu bapa uh, menyediakan makanan lah ini kepada anak-anak. Hmm. Yang pertama sekali sebab uh, ibu bapa kebanyakan sekarang adalah bekerja. So Setuju. gaya hidup yang sihat kan mereka tiada kesuntukan masa hmm. untuk menyediakan makanan, makanan yang dimasak di rumah. Oleh itu Um, am terproses proses ni macam adalahlah menyedi um, menyediakan satu mas um, penyelesaian masalah yeah. yang cepat dan mudah. Yeah. Um, oleh itu kalau boleh mm -hmm. ibu bapa masih perlu meluangkan masa untuk memasak. Mm. So sebenarnya masak ni tak payah yang rumit-rumit, yang, yang ringkas uh, pun boleh. Okay. I bagi contoh. Okay. Contoh adalah uh, contohnya sandwich. So sandwich tu mm. uh, boleh terdiri daripada roti uh, penuh gandum. Mm -hmm. Okey whole meal uh, uh, bread lepas tu inti ayam ataupun telur dan bersama-sama dengan uh, sayur-sayuran seperti sayur salad, mm -mm. timun dan tomato. Okay. So boleh libatkan anak-anak uh, dalam you know uh, penyediaan makanan mm -hmm. supaya boleh menarik uh, you know um, meningkatkan sama -sama ya sama -sama yeah. kan. mm. galakkan mereka untuk makan makanan sihat. Tapi doktor, katakanlah kalau kita melihatkan ada dalam kalangan anak-anak yang dah terbiasa sebenarnya mengambil makanan terproses ini. Mm. Bagaimana mungkin kita boleh kongsikan kepada penonton dari segi Kesan jangka pendek dan jangka pandat, panjangnya jika mereka ini uh, terus berterusan mengambil uh, makanan terproses ini. Okey. So sebenarnya makanan terproses ni mengandungi bahan-bahan yang saya tadi kata lah. Yeah. So uh, jangka uh, kesan dia ada jangka pendek dan jangka panjang. Mm -hmm. So untuk jangka pendek ada tiga. Okay. Yang pertama sekali adalah uh, gangguan selera makan. So makanan mm -hmm. terproses ni biasanya adalah terlalu masin ataupun terlalu manis yang akan menyebabkan kanak-kanak ter untuk hmm. makan makanan ini okay. dan katakan dan mereka akan menolak makanan semula jadi seperti sayur-sayuran dan buah-buahan sebab hmm. macam eh yang ni makanan tak, tak ya yeah. hmm, tak ada rasa ya yeah, betul tambahan lagi kalau kanak-kanak dah kenyang dengan makanan terproses ni hmm. mereka akan uh, kuranglah makan makanan yang berkhasiat seperti sayur-sayuran dan buah-buahan yang saya cakap sebentar tadi hmm. so yang kedua adalah akan mengganggu uh, uh, penghadaman so sebab um biasanya makanan terproses ni kurang serat hmm. so fiber so um uh, kalau makan uh, telur banyak bagi bagi jangka masa yang panjang so akan lah penghadaman dan ada masa akan menghadapi masalah seperti uh, sembelit dan sebagainya hmm. Okay, untuk jangka masa yang panjang pula yang pertama adalah obesiti okey penambahan uh, berat badan lah yang berlebihan sebab kandungan uh, lemak kalori dan gula yang tinggi dalam makanan terproses ni akan menyebabkan kanak-kanak um, kita akan menambah uh, berat badan. Okay. Okay. Dan yang akhir sekali adalah mahu permakanan. Sebab walaupun kanak-kanak uh, ini dapat uh, kalori yang banyak, namun uh, nutrien yang mereka memerlukan seperti vitamin, mineral dan serat adalah kurang. Mm -hmm. So pada jangka masa yang panjang, mungkin kanak-kanak uh, ini akan menghadapi masalah mahu permakanan dan uh, mungkin ada sesetengah kanak-kanak uh, menghadapi masalah seperti uh, uh, ada masalah tumbuh besaran seperti bantut dan sebagainya. Hmm. Hmm. Okey, dari segi bagaimana pula dengan kempen-kempen ataupun inisiatif yang dilaksanakan oleh uh, Kementerian Pendidikan ke Kerajaan kita sendiri kan untuk ialah, menangani uh, makanan terproses di kalang -kalang ini di kalangan kanak-kanak kita ni. Ya, sebenarnya ada satu kempen yang dilakukan oleh uh, KKM iaitu okay. panggil Suku-Suku Separuh mm -hmm. ataupun uh, Pinggan Sihat Malaysia. So prinsip untuk suku-suku separuh ni sebenarnya adalah ber um, berdasarkan satu hidangan. So satu hidangan tu uh, dalam satu pinggan tu uh, satu uh, satu per empat perlu adalah daripada sumber protein. Mm -hmm. Contohnya ikan, you know daging yang tanpa lemak, kekacang uh, dan sebagainya sumber protein. Dan satu per empat lagi adalah sumber karbohidrat mm -hmm. seperti nasi, mi, uh, bijirin penuh uh, dan sebagainya. Mm -hmm. So yang Uh, setengah daripada uh, pinggan tersebut perlu adalah buah-buahan dan, um, dan sayur-sayuran yang daripada berbagai warna mm -hmm. So katakan kanak-kanak um, uh, ataupun ibu bapa mempraktis suku-suku uh, separuh ini dia akan membantu untuk mencapai uh, keseimbangan, keseimbangan nutrien, mm -hmm. lepas tu um, uh, boleh mengawal uh, kalori dan menggalakkan gaya hidup sihat Okay. Hmm. Doktor sendiri melihat um, bagaimana mungkin dari segi respon ibu bapa setiap kali kempen dijalankan kan hmm. untuk mereka ni benar-benar faham berkenaan dengan pentingnya mendidik anak-anak untuk mereka tahu tentang pemakanan sihat ini. Hmm. So saya rasa uh, setiap kali kita buat promosi kan untuk yang suku-suku uh, separuh ni saya rasa uh, daripada rakyat tu uh, dia dapat menerima dan hmm. konsep tu pun senang. Hmm. Kalau kita nampak daripada gambar tu memang senang nak dipraktis. Tapi maksudnya penduduk ada ada kefahaman dia, tapi adakah mereka dapat untuk um, aplikasi? Amalkan. Ya, hmm. aplikasikan itu adalah cabaran yang paling uh, utama. utama sekali hmm. lah. Ya. Mungkin uh, doktor sini ada buat kajian ke apa ke bagaimana melihat? rakyat Malaysia sekarang ini kan. Hmm. Setahap mana dah kita kalau hmm. macam kata makanan terproses ni. Kan? Okay. Oh. So sebenarnya um di Malaysia um masih tak ada lagi kajian uh, peringkat uh, kebangsaan. Hmm. Maksudnya secara besar-besaran ni tak ada. ada lagi kajian. Tapi ada kajian yang uh, kecil kecil lah. Macam hmm. contohnya ada satu kajian yang saya jumpa yang um yang melibatkan 243 kanak-kanak berusia uh, 9 hingga 11 tahun. Hmm. Um so kajian tu mendapati um, 32% ataupun 1 per 3 lah, mm uh, jumlah kalori harian mereka sebenarnya datang daripada makanan uh, terproses ultra ini. So maklumat ini memberi, menunjukkan sebenarnya agak popular juga di dalam kalangan kanak-kanak kan sebab satu mm -hmm. 1 per 3. Okay, bagaimana mungkin nasihat doktor kepada golongan ibu bapa maupun anak-anak sendiri? Kalau hmm. ada yang menonton, apa mungkin saranan doktor untuk memastikan uh, kalaulah anak-anak hmm. ini suka dengan makanan terproses, mungkin kita boleh mengubah cara pemakanan mereka untuk galakkan mereka makan makanan yang sihat. Okey. so yang pertama sekali uh, mungkin kurangkan makanan um, yang uh, minuman bergula. Uh, di rumah. Mm -hmm. lepas tu um, boleh makanan yang terproses ni pun kurang uh, dibelilah. So pertama sekali kita kena kurangkan pembelian tu tersebut supaya um, kita tak ada stok tu ada kat rumah. Mm -hmm. So um, daripada sana tu uh, ibu bapa bolehlah membelikan uh, sayur-sayuran dan bobohan dan makanan-makanan yang segar dan tempatan um, dan menyediakan makanan tersebut untuk kanak-kanak mereka. Mm -hmm. So pada jangka yang um, kena start dengan slow-slow. lepas mm -hmm. tu am um, boleh lah harap um, amalan tu boleh um, berterusan. berterusan. Hmm. Ibu bapa ibu bapa kemudian ibu bapa juga tu lah diperlukan juga kan kena ada ha. rangsangan daripada ibu bapa sendiri. Tapi kan doktor saya ada kemusykilan juga. Katakanlah hmm. sebab kita tahu ibu bapa hari ini memang sibuk. Semuanya bekerja kan. Yeah. Yeah. Uh, nak menyediakan makanan di rumah tu. Tapi kalau makanan itu dibuat uh, mungkin untuk 2 3 hari kemudian hmm. disimpankan uh, dibekukan hmm. adakah itu uh, dianggap sebagai makanan berkhasiat ya itu kalau katakan uh, bahan tu adalah bahan yang uh, semula jadi dan berkhasiat uh -huh. dan di selepas masak tu kita immediately frostkan dia Okay. ya yang tu uh, dan dimakan dalam tempoh yang tertentu lah. contohnya dalam satu minggu ke hmm. ataupun dalam beberapa hari ke okay. so sebagai makanan tu dikirakan kan boleh. ya bolehlah. boleh lah dalam konsep juga sebab kadang-kadang hmm. saya tengok ada juga dalam kalangan rakan-rakan saya hmm. yang bila dah masak siapkan satu bekas satu bekas ya, dan letak tarik. Betul. kan betul. ya betul ha. betul betul itu dibolehkanlah itu dibolehkan ha. sebab Baik. dia bukan adalah makanan yang terproses kan dia adalah Uh, yang kita masak semua masak jadi dia ya? ya, masak uh -huh. sendiri. Baik. Saya nak tanya satu soalan sebab berkata kita ni kan kadang-kadang hmm. kita masak banyak-banyak hmm. kan. Berapa kali sebenarnya satu lauk tu boleh dipanas balik? Kadang-kadang uh -huh. Oh, okey. So selepas kita uh, masak mak uh, makanan tu, kita tak boleh biarkan makanan tu di ah uh, te uh, room temperature uh, dalam dua jam. So dalam dua jam tu kita kena simpan dalam uh, peti sejuk. Okay. Dan kalau dah simpan dalam peti sejuk, kita ambil keluar dan kita terus masak sekali je. Hmm. Kalau tak habis makanan tu kita kena buang dah. Ah, Sebab sekali je. Sekali ya, je betul. Ya. Ha, ah, jangan berkali-kali <tuk> ya. Okay. Baik. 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 Terima kasih dia <tuk> cakap buat Dr. Lim, uh, Lim Si Meng. Li Lim Simeng, mm, -mm. kanan ataupun pakar pemakanan Pusat Kajian Kesihatan Komuniti, Fakulti Sains Kesihatan Universiti Kebangsaan Malaysia. Terima kasih banyak-banyak doktor. Terima kasih. Doktor. Baik. Kita, kita nak berehat ya. seketika kembali lagi bersama kami di Amishai selepas ini.